Assalamualaikum guys. Hari ni kita akan main Bully Anniversary Edition Part 2. So let's go, another vision. Wey, kurang ajar. Dia kata aku bodoh. Tu sakit. Gentle sakit. Let's go. So aku baru just naikkan grafik. So aku tengok balik video part 1 tu grafik lo, so sorry ah. Easy bro. Let's go. So, kalau korang enjoy video ni, like, subscribe channel aku. Yeah. Dan aku akan buat video sampai chapter 6. Sampai habis mission lah. Yeah, so. Hope korang support aku lah. Another one. Semua mampus. So, save aja. Save aja first. Let's go on another mission, guys. Yeah. Thank you.
let's go another division. Another mission. Hey, Anem! Okay. Wait, you need me to help you? I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker. Do I look like a librarian? No, listen, I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay you $2. $2? Are you crazy? Make it five. Make it five. Kita kena minta mahal. Bagi murah, bagi sikit duit buat apa kan? Mana nak ambil? Ini botak lah. Bantai ni budak. Ni budak. Budak-budak Rostam lah ni. Satu sudah kena. Wey, mau fight ke? Fight dulu lah bro. Makan kau. Wey. Makan kau. Nail, cepatlah Nail. Nail. Come on, faster. Hello. Wey, lembabnya, gemuk ni. What? Asal ada ni tan lelaki perempuan? Tan lelaki, okey. Ya, masuklah ya Allah. Astaghfirullahalazim. Maksiat. Wait, kau ajak fight pula kau ni. Okey, kau ambil ni. Kau tak mati ke? Sini lah eh. Makan kau. Ah, sumbat kau. Mampus kau. Awal lah gemuk. Awal lah. Iya. Tunggu dulu lah. Jom. Lokal kau. Ya, settle. Duit aku mana duit aku? Ya. Let's go. Another mission. Another mission, guys. Oh, cek gaduh. Cari gaduh. Yeah. Semua fight sama gua. Kau ah. Kau gemuk, aku tak buat hati dengan kau dah lama lah.
Jangan gaduh. Kau ingat kau kuat ke? Ha? Tak aku tanya kau, kau ingat kau kuat ke? Wah. Kita bantai Abang Rostam. Abang, abang dia. Ni Rostam punya abang. Ha. Kita bantai Abang Rostam. Ampus Abang Rostam. Siapa lagi mau fight semoga? Kau. Kau. Ui, kau ajak gaduh lah. Tu macam... Let's go. Let's go on another mission. Seriously. Okay. Kita buat. Aku benci. Awal lah nak apa. Mesh, cepat. Jangan lambat. Okay. Boleh aku rampas tak? Lari seperti. Wah. Kita jadi delivery. Nah. Oi, delivery pizza. Duit lah. Ha. Reti pun nak bagi duit. Kita buat lagi satu video, lagi satu mission. Let's go. Jom start. A little hap. You'll cry to the teacher. Tell them I was nasty to you. Shut up, Gary. You're such a jerk, man. Oh, am I, Petey? Oh, you're so cunning. I'm really upset. Bosan lah tengok dua orang bangang yang bergaduh. Seriously. You're none too interesting yourself, friend. Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me. Forget it. It's cool. Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. Let's go. I'm on. I'm down. You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want. Shut up. Then come on. Let's go. This is gonna be fun. Sorry lah, lama I break. Aku nak cek Rostam lah, nak bantai Rostam. Rostam. Tak ada tak apa. Rostam selamat. Okey, dah ajak gaduh. Weh, yang setu budak aku lah weh. Oh. Gary kena bantai. Weh, budak-budak Rostam buat. Terambil doang. Fight. Dak Rostam ganas. Rostam sekarang pandai hantar budak. Makan kau. Mana Rostam? Pandai Rostam ah. Budak hantar, dia tak hantar. Makan kau. Nice word. Masuklah. Let's go. Rostam goyang hantar budak. Orang baru dengan aku lah.
Dia gaduh lagi. Alamak. Bodoh pondan. Member pondan. Ui, apa benda ni minta dadah? Bunuh lah. Nampak. Botak ni gangster lah. Payah aku datang. Kau ambil radio kau. Sop, sop, sop. Sini eh. Okay, betul lah. Easy, easy je ni. Sorry, sorry, sorry. Mana Rostam lah? Rostam tak ada dia tadi. Wajar. Rostam punya budak-budak ada lah. Nah, nah. Aku punya barang. Apa kat? Let's go. Apa kat? So kita boleh unlock kita punya move fight. Ah, Rostam, my man. My man Rostam, bro. Bro, how you doing? You good, bro? No, no, no. Hey, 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 jangan kacau dia. Wait, wait. Kau apa gerak eh? Kau nak gaduh? Ui, Rostam, Rostam, Rostam. Rostam, kau jangan macam-macam. Aku aku baru berlatih ni. Apa kat kau? Aku baru belajar ni. Apa kat? Makan kau tam. Kau langsi kan kau? Kau banyak langsi dengan aku eh. Sekarang siapa jatuh? Eh, Rostam. Kepala kau macam telur tu. Tengok sekarang siapa je tu. Gerak tu. What the fuck si. Defend baki. Okay. Baki is missing up. Another mission guys. Defend baki. Let's go. Sorry. Sorry about that bounce. Stop, Gary. I'm trying to watch this. Swim team. Intellectual stuff. So tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes? Does that fuel your filthy little fantasy? Gary, just get out of the way. Oh, Mary, and show me your breaststroke again. Or wait, do you like the boys on the team? Yeah, right, Gary. Which is it? I see you guys are getting along as usual. You just toughen him up. Turn him into a man or a woman or something. Hey, Jimmy. Hey, Petey. Ah, Peace Stan. Peace Stan. Listen, Jimmy, I need a favor.
You'd be sneaky, yeah. Aku buat kerja ke tak buat kerja macam tu. Nah, let's go defend the baki. Oh, save the baki. Save baki. Asal dia save baki. Baki, I coming for you. Rostam ni sekarang kau ajar tak? Dan tak budak-budak dia. Rostam, Rostam, Rostam. Let's go. Aku dah kata lah. Budak-budak Rostam ni. Macam kau. Sorry, sorry, tunggu kau. Rostam. Ha? Rostam sekarang hantar budak je. Ha? Ha, nampak aku dengan dia bergabung. Otak gangster mah. Siapa lagi? Nah, ambil orang. Dah dapat lah. Okay, boleh guna kayu ni. Ah, tu Rostam. Mampus kau Rostam. Rostam tumbang. Member dia tumbang. Jom gerak. Uyo. Oh. Wait. Thank you, thank you. Thank you, dia tolong sikit. Dapat skateboard dah. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. What the f- Okay, tu je. Rostam tak ada kuat mana. Okay, apa hal aku ni? Sekejap, setting first. Control. Customize. Saya nak tukar ni lah. Ya, dia juga anak-anak. Ya, senang sikit. Tapi ada sampah-sampah yang ajak gedung aku. Dia tak kenal botak siapa. Pagi ni budak ha fight ah, come on cepat 2 lawan 1 boleh tak? Aku settle tu. Oi sabar, patut lari goyang ah, mampus kau ah, makan kau ah, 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 ah. Sakit. Makan kau. So alamak. So this it. So kita start kat sini. Jangan lupa like video ni.
subscribe channel ni, dan jangan lupa share, dan jangan lupa subscribe channel Raja Merah, Rostam dan Nazrin. Stay tuned, be part of the Freak Army, and peace. Yeah.